اوكي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام. كيف حالكم؟ الحمد لله، أنا بخير. كيف صباح الخير؟ صباح النور. صباح النور. قبل أن نبدأ بالدرس، نقرأ أو نفتتح حصتنا اليوم بقراءة أم الكتاب الفاتحة. Okay. بالنسبة إلى درس اليوم، سوف نتعلم أو سوف ندرس المذكر والمؤنث. إذا لم نجد المذكر dengan مؤنث. So apa itu مذكر, apa itu مؤنث. Ada siapa-siapa tahu apa itu مذكر dan apa itu مؤنث. مؤنث feminine, مذكر masculine. Okay, mu'annas feminin, mudhakar maskulin. So, ada siapa boleh explain apa macam mana nak bezakan mu'annas dengan mudhakar? Maybe? Mu'annas ada tamarbutah. Mu'annas ada tamarbutah. So, mudhakar tak ada tamarbutah. Okay, so hari ni kita akan tengok pasal mudhakar dan mu'annas. So before kita tengok dia punya perkataan-perkataan dia, kita tengok dululah macam mana nak kenal muannas dan muzakkar. So kita ada apa? Kita ada al-muzakkar wa al-muannas. So, mudhakar tadi masculine dalam bahasa Inggerisnya. And mu'annas adalah feminine. So, secara asas dia, kalau tajuk mudhakar dengan mu'annas ni, nak kenal dia, kita jaranglah tengok kepada mudhakar. Selalunya kita akan kenal, kita akan tengok kepada mu'annas ni. So, sebab apa yang bukan mu'annas adalah mudhakar. So yang pertama tadi macam mana nak kenal dia mu'annas? Paling asas dia ada tamarbutah lah kan? So maksudnya mudhakar dia tak akan ada tamarbutah. Tu yang pertama. Tapi ada je beberapa benda ataupun ada je beberapa perkataan mudhakar yang ada tamarbutah. Which is nama-nama orang lelaki dan sebagainya. So untuk kita tengok al-mudhakkar wal-mu'annath ni, al-mudhakkar wal-mu'annath dia boleh ada dalam banyak benda lah. Dia akan terbahagi kepada dua. Yang pertama is aqil, benda yang berakal. Tahu aqil? Pernah dengar perkataan aqil? Ke ni first time? So, lawan kepada aqil is ghairu aqilin. So kita ada aqil dengan ghairu aqil. So apa tu aqil, apa tu ghair aqil? Aqil ni benda yang berakal, ghair aqil benda yang tak berakal. Secara asasnya aqil is manusia lah. Ghairu aqilin is benda lain selain daripada manusia. Contohnya kita ada al-hayawanat. Ya Allah, salah dia. Sorry. Al-hayawan. Kita ada macam apa lagi contoh lain daripada aqil, daripada hayawan. Kita ada al-jamadat mungkin. Dan haiwan, jamadat, bagi dan benda-benda lain lah. Kalau aqil kita ada manusia. So secara asas dia kita ada aqil dengan ghairu aqil. Tapi both aqil dengan ghairu aqil
dia akan, kalau mu'anath ada ta marbutah, mudhakkar tak ada ta marbutah. So untuk aqil, dia boleh jadi banyaklah. Which is macam asma' biasa je lah, isim biasa. Ataupun dia boleh juga jadi ismul insan. Kita kena tengok juga ismul insan sebab ada beberapa nama-nama orang yang dia macam tak menggunakan konsep tamarbutah dengan tak ada tamarbutah ni. Okey, cuba bagi satu contoh aqil, isim aqil yang mudhakar. Contoh macam yang kita dah belajar, perkataan-perkataan yang kita dah belajar. Contoh dia macam talibun. Apa makna talibun? Belajar. So kalau ni mudhakar ke mu'annas? Mudhakar. Mudhakar. So kalau mu'annasnya? Talibatun. Talibatun. Okey, perkataan lain lagi? Tak ada apa lagi? Ha? Mu'allimun. Apa makna mu'allimun? Guru. Guru. So mu'allimun mudhakkar atau mu'annas? Mudhakkar. Mudhakkar. Mu'annas tu? Mu'allimatun. Mu'allimatun. Kalimah ukhra yang kita dah belajar? Apa lagi? Selain daripada talibun, selain daripada muallimun, kita dah banyak perkataan lain dah kita belajar ni. Apa lagi? Sadiqun. Sadiqun. Sadiqun, apa makna sadiq? Kawan. Kawan. So sadiqun mudhakkar, muannath. Sadiqatun. Yes, sadiqatun. So nampak tak dia punya beza dia. Kalau ada ta marbutah macam ni ni, ada ta marbutah ni, ni dikit ni dijadikan muannas. Tapi kalau tak ada ta marbutah, dia adalah mudhakkar. Saya rasa untuk isim-isim aqil macam ni ni tak ada masalah, yang memang nampak clear. Talibun, talibatun, muallimun, muallimatun, had sadiqun, sadiqatun dan sebagainya ni. Okay. Untuk ismul insan, dia ada beberapa perkataan yang dia tak ikut pun konsep tamar butah dengan tak ada tamar butah ni. Tapi dia memang akan jadi mudhakar, which is kalau dia untuk mudhakar, memang dia akan mudhakar, mu'annas dia akan mu'annas. Contoh nama orang macam ini, Zainab. Zainab ni lelaki ke perempuan? Perempuan. Perempuan. So bila dia perempuan, walaupun dia tak ada ta marbutah kat sini, kita terima dia. Kita still cakap dia adalah mu'annas. Okay? Faham ke? Faham. Contoh macam perkataan lain, Hindun. Hindun nama perempuan. Pergi. Kalau macam lelaki pula, kita ada Talhah. Ada ta marbutah tapi dia nama untuk lelaki. Apa lagi? Hamzah. Apa lagi nama lelaki yang ada ta marbutah? Ada Talha, ada Hamzah. Ada Umar, apa nama tu? Umayyah dan sebagainya lah. So, ini adalah untuk aqil. Kita ada isim biasa, kita ada ismul insan. Yang ismul insan ni saya bagi kat sini, dia kalau macam dengan ismul insan lain yang biasa tu, macam biasalah. Macam Fatimah, ni tak ada masalah lah. Aisyah. Ni memang kita clear nampak dia ada ta marbutah. Macam contoh kalau lelaki kita ada Ali, kita ada Umar dan sebagainya, itu tak ada masalah. Okay, ini untuk aqil, which is untuk yang berakal. Kita pergi kepada benda yang tak berakal pula. Kita ada haiwan, kita ada jamadat. Apa maksud jamadat kat sini?
Siapa tahu apa maksud jamak adat kat situ? Kita ada haiwan, kita ada jamak adat. Jamak adat ni macam benda-benda yang apa? Benda lah benda-benda. So kalau contoh untuk haiwan, siapa tahu apa-apa haiwan? Asadun. Asadun. Asadun muzakkar ke muannas? Muzakkar. Muzakkar. Kita ada asadun. Lagi binatang apa lagi kita ada? Jamal. Ha? Jamalun. Jamalun. Lagi kita ada apa lagi? Dajjajatun. Dajjajatun tu dia akan jadi muannas kan? Kita ada Dajjajatun. Makna Dajjajatun? Saya rasa ni first time ada orang sebut perkataan ni. Sebelum ni saya tak pernah sebut pun. Ayam betina. Yes, ayam. Lagi-lagi binatang apa lagi kita ada? Arnabun. Arnabun. Arnabun ni clear kot apa. Selain daripada tu, lagi? Hamamatun. Ha? Hamamatun. Hamamatun. Apa tu hamamatun? Merpati. Merpati. So kita ada hamamatun. Lagi binatang apa kita ada? Yang kita dah belajar saya rasa banyak. Baqaratun. Yes, baqaratun. Apa makna baqaratun? Ha? Lembu. Lembu. Okay, next kita tengok nabatat pula. Apa nabatat tu apa? Nabatat tu benda ni. Apa eh, macam mana nak lukis eh? Lantaklah lukisan tak cantik pun. Asalkan korang tahu benda apa ni. So nabatat ni apa? Tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan. So contoh tumbuh-tumbuhan yang kita dah belajar ataupun buah ke, saya tak kat sini anabatat ataupun al-fawakih ke, apa-apalah yang ada kena-kena dengan dia lah. Apa contoh yang kita dah belajar? Syajaratun. Syajaratun. Bagus. Syajaratun. Lagi? Apa makna syajaratun? Pokok. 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 Lagi kalimah ukhra? Burtuqalun. Burtuqalun. Apa makna burtuqalun? Oren. Oren. Lagi? Tutun. Ah, ha? Tutun. Yes. Tutun apa makna tutun? Berry. Berry. Lagi? Tufahun. Tufahun. Apa makna tufah? Apple. Lagi? Muannas lah pula. Muannas kita ada apa eh? Syajaratun. Kita ada contoh zahratun. Apa makna zahra? Siapa tahu apa makna zahra? Bunga. Bunga. Kita ada apa lagi? Apa eh? Macam banyak mudakar eh buah-buahan. Sekejap saya fikir sekejap. Kita ada ni. Raulatun. Pernah dengar ke? Raulatun. Tak tahu? Tak. Kalau kita pergi ke Cameron Highlands selalu ada buah ni. Strawberry. Strawberry. Okey, kita pergi kepada yang seterusnya al-jamadat. Benda-benda lah macam bangunan ke. Apa lagi jamadat yang kita ada? Kalau yang tadi ni binatang. Binatang saya tak tahu lukis lah. Bangunan pun saya tak tahu lukis sebenarnya. Saya tak payah. Saya lukis rumah. Saya tangan sangatlah tak berseni. Tapi tak apa lah.
Okay, tu kan nampak lah rumah dia. Okay, al-jamadat, contoh-contoh dia, perkataan dia. Apa? Baitun. Yes, baitun. Kalimah ukhra. Ma makna baitun? Rumah. Rumah. Perkataan lain? Babun. Babun, yes. Lagi? Madrasatun. Madrasatun. Madrasatun muzakkar ke mu'annas? Mu'annas. Mu'annas. Madrasatun. Ma makna madrasatun? Sekolah. Sekolah. Lagi. Ghurfatun. Ghurfatun. Ma makna ghurfatun? Bilik. Bilik. Lagi perkataan apa lagi kita ada? Satu lagi, dua lagi. Satu mutaka, satu mu'annas. Kita ada, kalau meja apa meja dalam bahasa Arab? Meja. Start dengan huruf mim. Maktabun. Yes, maktabun. Satu lagi. Kalau maktabun meja, kalau ni apa? Perpustakaan. Ha? Perpustakaan. Apa? Apa benda? Perpustakaan. Perpustakaan. Yes, maktabun meja, maktabatun kita tambah tamar butoh di belakang. Tak bermaksud dia meja perempuan tau. Maktabatun is perpustakaan. So, kita ada maktabun meja, maktabatun perpustakaan. Satu lagi saya lupa mention dekat sini tadi. Yang aqil ni ada beberapa perkataan yang macam ismul insan ni juga, which is dia tak ada tamar butoh tapi dia manusia, dia still mu'annas. Dia tak ada, I mean like, dia tak ada tanda-tanda mu'annas lah, tapi dia mu'annas sebab maksud dia memang untuk mu'annas. Apa contoh dia? Macam kita ada abun. Apa makna abun? Ayah. Pasangan abun? Ummun. Ummun kan? Ummun tu tak ada tamar butoh betul? Tapi sebabkan dia memang untuk mak, so kita tetap jadikan dia mu'annas. Ada satu lagi apa? Kita ada akhun. Akhun ni apa? Abang, dia punya mu'annas dia? Ukhti. Ukhtun kan? Ukhti. Ta yang terbuka ni, dia tak menunjukkan dia mu'annas tau. Ni ta ni. Ta yang kita nampak ni. Ini bukan mu'annas tau. Ini ta biasa je. Tapi sebabkan ukhtun tu maksud dia kakak, saudara perempuan ataupun kakak perempuan atau adik perempuan. Sebab tu kita jadikan dia mu'annas. Satu lagi, kalau waladun, anak laki, anak perempuan apa? Kita ada apa? Waladun ataupun, saya guna word lain lah selain daripada waladun. Saya guna ibnun. So, ibnun, anak laki, kita ada bin. Tun. Nak perempuan. So ni antara perkataan-perkataan yang tak nampak pun dia punya mutakar ke dia punya mu'annas tu. Tapi dia sebenarnya mu'annas. Sebab maksud dia ummun, emak, ukhtun, kakak atau saudara perempuan, bintun. Apa bintun tadi? Anak perempuan. Anak perempuan. Okay, ada soalan berkenaan dengan macam mana cara nak kenal mutakar dan cara nak kenal mu'annaf. Ada soalan ke? Tak ada. Senang je kan tanya? InsyaAllah. Saya je explain lagi panjang. Okay, kalau tak ada kita tengok sikit perkataan-perkataan yang ada. So kita ada apa ni?
Man hadha. Okey, sebelum ni kita dah belajar beberapa perkataan macam dengan hal. Apa maksud hal? Adakah. Adakah kan? Kita dah belajar juga apa yang kita dah belajar? Ma kan? Ma, ma makna ma. Ma makna ma. Apa? Apa? So kita dah belajar apa lagi? Kita dah belajar kam. Ma makna kam? Berapa? Berapa? Saya rasa kita belajar hal makam je kan? Ke ada lagi? Man kot. Man. Ma makna man? Siapa? Siapa? So hal makam man kan? Kita dah belajar hal makam dengan man. So hari ni kita akan guna perkataan man dengan ma lah banyak. So kalau orang tanya man hadha, apa maksud dia? Siapa dia? Siapa ni? Hadha kita akan guna untuk muzakkar. Ini untuk muzakkar. Kalau hadhihi kita guna untuk muannas. Muannas. So kalau saya nak tanya man hadha, maksudnya saya menunjuk kepada, saya merujuk kepada saya tanya siapa tu lah. Kita nak tanya benda yang saya tanya tu tu lah, benda muzakkar ke muannas? Muzakkar. Muzakkar. So kalau soalan dia man hadha, kalau kita nak jawab, kita nak cakap ini guru, kita akan kata hadha muallimun. So kalau man hadha, hadha muallimun. Kalau saya nak tanya cikgu perempuan, man hadhihi? Hadihi muallimatun. So tengok eh, kalau ada, kalau untuk muannas ada ta marbutah, kita guna hazihi. Kalau muzakkar tak ada ta marbutah kat sini kan, kita guna haza. Okey. Clear? Hadha hadihi? Clear. So, kita tengok yang ni pula, man hadha. Ah, man hadha. Ada dah jawapan tu. Hadha muhadirun. Ma makna muhadirun? Cuba tengok gambar tu. Unzur ila surah. Ma makna muhadirun? Man hadha? Hadha muhadirun. Lecturer. So hadha muhadirun. Muhadirun untuk muzakkar. So kalau man hadhihi? Hadhihi muhadiratun. Ni hadhihi muhadiratun. Nampak kan dia ada ta marbutah. Yang ni tak ada ta marbutah. So muhadirun tadi apa? Lecturer lelaki, muhadiratun lecturer perempuan kan? So kalau lecture yang dia orang bagi tu kita panggil apa? Kita panggil muhadaratun. Nampak tak beza dia dekat sini je. Ini di, ini ba. Ini orang panggil apa tu? Lecture yang dia boleh bagi tu. Okay, kita ada hadha muhadirun, orang yang apa, lecturer lelaki. Hadihi muhadiratun, lecturer perempuan kan? Both lecturer ni kalau diorang bagi lecture, kita panggil diorang bagi muhadarah. Okey, ada soalan? Faham kan? Muhadir, muhadiratun, muhadarah. Apa beza dia? Tahu eh? Okey. Next one, kita ada siapa ni? Man hadha. Saya rasa perkataan ni dah berapa puluh kali dah kita ulang sepanjang dua minggu ni. Man hadha? Hadha talibun. Talibun. Ma makna talibun? Belajar. Ma muradif talibun? Tilmizun. Tilmizun. Ma muradif tilmizatun? Hadihi til talibatun. Eh, saya macam bagi jawapan je. Hadihi talibatun.
Muradif talibatun? Ilmizatun. Ilmizatun. So kalau macam nak cakap ini pelajar perempuan, tapi saya tak nak guna talibatun. Kita cakap kita saya nak guna ilmizatun. So macam mana nak cakap? Hadhihi tilmizatun. So kalau kita tanya man hadha? Hadha talibun. Man hadhihi? Hadhihi talibatun. So aina yadrusu talibun? Aina. Kita belajar word baru. Tak adalah baru. Saya rasa dah pernah guna dah. Aina. Aina apa maksud aina? Di mana? Di mana? Di mana? Yadrusu. Kita belajar hari tu. Kataan darasa yadrusu ni. Apa maksud yadrusu? Belajar. So aina yadrusu at-talibu? Di mana yadrusu belajar at-talibu? Nah, apa talibu tadi? Belajar. So ayat tu soalan tu aina yadrusu talibu? Di mana pelajar belajar? Di mana? Madrasah tu. Di? Madrasah. Okey, madrasah. Macam mana kita nak cakap di sekolah? Kita dah belajar huruf kan? Huruf apa yang ada maksud di tu hari tu? Fi kan? So, fi al-madrasati. Fil madrasah. So, yadrusu at-talibu fil madrasah. So, talib, talibatun, madrasah kan? Okay, next one. Man hadha? Hadha muhandisun. Apa makna muhandisun? Arkitek. Tak, kan arkitek. Engineer. Literal. Hadha muhandisun. Man hadhihi? Hadhihi muhandisi satunya. Yes, muhandisatun. Indana muhandisun. Wa indana muhandisatun. Dua-dua jurutera. Beza dia, yang ni muzakkar, yang ni muannas. So, kita ada muhandisun, muhandisatun. Awak semua engineering kan? So, macam mana? Yang ni jurutera. Yang ni jurutera. Macam mana kita nak kata kuliah of engineering tu? Apa? Kuliah. Bahasa Melayu dia kejuruteraan, is it? Bahasa Melayu dia? Kuliah kejuruteraan tu macam mana? So, tadi macam mana tadi? Saya belajar, kita akan kata adrusu. Di, kita akan kata fi kan? So, kuliah-kuliah lah. Kuliah. Kejuruteraan tu dia akan jadi al-han-dasati. Al-handasah. So kalau orang tanya awak semua belajar dekat kuliah mana, awak kena jawab adrusu fi kulliyatil handasah. Saya belajar di kuliah kejuruteraan. So next one is kita akan masuk yang tadi, semua benda yang akil. Kalau perasan benda-benda yang akil ni, most of them ada dia punya pair dia. Sebabkan laki apa manusia ada laki ada perempuan, ada laki ada perempuan kan. So kita tengok ada muhandis, ada muhandisatun. Kita tengok tadi ada talib, ada talibatun. Kita tengok muhadir, ada muhadiratun. Muallim, ada muallimatun. Tapi kalau kita tengok kepada binatang, yang benda yang ghair aqil, contoh macam binatang ke apa tu, sometimes tak semua benda ada dia punya pair dia. Ataupun kalau dia ada dia punya pair dia pun, pair dia tu perkataan dia lain terus daripada perkataan muzakkar dia tu. Maksudnya kita tak boleh nak simply tambah tamar butoh macam tu je. Contoh macam perkataan ni lah. Ma hadha, hadha jamalun. Ma makna jamalun? Unta. Jantan ke betina? Jantan. Macam mana kita tahu dia jantan? Tak ada tahu. Ha? Hadha. So ada hadha ni. So ni unta jantan. Ma hadhihi? Yang kedua tu. Ma hadhihi? Hadhihi naqatun. Hadhihi naqatun.
So jamalun unta jantan, naqatun unta betina. Macam mana kita, kalau kita tak tahu, kita tak ada perkataan kat bawah ni lah, hadha jamalun, hadhihi naqatun. Berdasarkan gambar ni, macam mana kita nak bezakan unta jantan dan unta betina? Bonggol. Bonggol dia tu kan? Unta jantan bonggol dia macam ni, dia macam ada dua tu. Kalau unta betina dia macam ada satu, itu je. Okay, kita tengok next word. Mahadha. Hadha. Ghanamun. Pernah dengar perkataan ghanamun tak? Tak. Ni perkataan ghanamun. Ghanamun ni apa ni? Sip. Ghanamun. Ghanamun yang sepatutnya adalah kambing. Tapi saya tak tahu kenapa buku letak gambar biri-biri. Ma hadihi? Hadihi baqaratun. Baqaratun. So baqaratun lembu, ghanamun kambing. Kita ada next. Ma hadha? Hadha? Baitun. Muradif kalimah baitun. Siapa tahu muradif kalimah baitun? Selain daripada kita guna baitun, kita ada satu lagi perkataan lain. Apa? Pernah dengar perkataan ni? Apa ni? Manzil. Manzil. So kita ada baitun, kita ada manzilun. Baitun sama maksud dengan manzilun. Okay? Muradif kalimah bait, manzil. So hadha baitun. Ma hadhihi? Hadhihi syajaratun. So tengok ada ta marbutah. Kena ingat ta ni tak menunjukkan dia mu'annas tau. Yang menunjukkan dia mu'annas adalah ta marbutah. So jangan salah. Hadha untuk laki, hadha untuk mutakar, hadhihi untuk mu'annas. Last one kot ni saya rasa. Kita ada mahadha, hadha. Masjidun, masjidun. Of course lah semua orang tahu masjidun tu apa. Mahadhihi, hadhihi madrasatun. Ma makna madrasatun? Sekolah. Sekolah. Madrasatun sekolah. Kalau university? Tak ada perkataan ni. Dekat nama university, dekat matric card. Oh, korang tak ada matric card lagi. Jami'atun. Ni university. Jami'atun. Apa ni? University. Okay, masjid. Muradif kalimah masjid. Apa muradif kalimah masjid? Siapa tahu? Musalla. Musalla surau. Oh, ni. Musalla ni surau. Basically, musalla sebenarnya nama dia maksud dia is tempat solat. Tapi most of the time kita guna musalla ni untuk surau ataupun prayer area, praying area, praying area. Yes. Apa kalimah masjid ni? Muradif kalimah masjid. Saya rasa benda ni selalu je ada dekat nama dalam bahasa Melayu kita. Siapa perasan nama masjid selalu diikuti dengan perkataan apa selepas masjid tu? Ah. Aku dah lama sangat tak keluar rumah ni, sampai tak ingat dah nama. Silap-silap keluar rumah jalan, tak ingat dah ni. Ha, setiap masjid tu dia ada. Masjid apa? Ha, nama tempat. Masjid apa? Nama tempat. Okay. Apa? Masjid Jami. Apa? Hai. Saya dengar tadi siapa yang cakap tadi? Masjid Jami tu, Ustaz. Yes, Masjid Jamek. Kan kalau setiap nama tempat kan selalu macam masjid. Lepas tu ada Jamek. Apa nama tempat? Apa-apalah kan. Betul tak? Selalu Masjid Jamek nama tempat. Masjid Jamek nama tempat kan selalu kan. So Jamek sebenarnya maksud dia, dia adalah muradif kalimah masjid. Masjid dengan Jamek ni sama je maksud dia.
So kalau ikutkan nama-nama masjid kat Malaysia ni, macam masjid-masjid apa? Masjid-masjid karya apa? Masjid-masjid karya apa? Dia macam double, dua kalilah dia ulang masjid tu. Masjid jamek tu sebenarnya masjid-masjid. Kalau kita pergi ke negara-negara Arab kan, sometimes kalau pergi, dia jarang guna word masjid tau. Dia akan jamek apa. Nama masjid dia terus jamek apa, jamek apa. Okay, so ni perkataan-perkataan yang kita belajar hari ni, baru. Kita dah belajar banyak perkataan baru hari ni. Siapa boleh ulang apa perkataan-perkataan yang kita belajar hari ni? Musalla. Ha? Musalla? Muhadir. Muhadir. Apa maksud muhadir? Ma makna muhadir? Lecturer. Lecturer lelaki muhadirun. Lecturer perempuan? Muhadiratun. Muhadaratun. Lecture yang dia bagi? Muhadaratun. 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 Yes, so kita ada apa lagi tadi kita belajar? Kalau guru lelaki kita panggil apa? Muallimun. Muallimun. Guru perempuan? Muallimatun. Muallimatun. Jadi kita ada perkataan-perkataan lain lagi lah. Nanti awak boleh tengok sendiri. Jadi kita cuba tengok latihan yang pertama ni. Dia suruh tukar. Kalau dia bagi dekat atas ni hadha tabibun, maksudnya dia bagi muzakkar, kita kena tukar dia jadi hadhihi tabibatun. Kalau yang ni hadhihi mumarridatun, kita kena tukar jadi hadha mumarridun. Faham tu macam mana nak tukar dia tu? Tahu kan? Satu. Tengok soalan yang pertama, kita bagi dekat Aisyah. Soalan kedua, Azam. Soalan ketiga, Abu Marwan. Soalan keempat, Adam Ashraf. Kelima, Adeline Sofia. Keenam, Irin Marisa. Ah, siapa tadi kata yang soalan pertama? Aisyah kan? Ah. Ah, macam mana ni Aisyah? Hadha muhadirun. So kita kena tukar dia jadi macam mana? Hadha muhadiratun. Hadhihi muhadiratun. Hadhihi muhadiratun. Ma makna muhadirun, Aisyah? Aisyah? Lupa. Ah, lupa pula. Ana muhadirun. So, muhadirun apa tadi? Yang dia lupa pula dah. Muhadirun. Dia sama macam dengan muallimun. Tapi muallimun fil madrasah, di sekolah. Muhadirun fil jami'ah. Lecturer. Yes. Lecturer. So, hadha muhadirun. Kita tukar jadi hadihi. Dia jadi hadihi. Muhadiratun. So, ni lecturer. Oh, kita patah balik ke soalan ni. Apa yang atas ni? Hadha tabibun. Ma makna tabibun? Doktor, hadhihi tabibatun? Doktor? Perempuan. Puan, aina ya'malu? Okey, saya buat soalan baru. Aina ya'malu? Ma makna aina tadi? Di mana? Di mana ya'malu? Maksud dia bekerja. So ni bekerja. Perkataan amal tu, pernah dengar perkataan amal kan? So, aina ya'malu, kita letaklah siapa-siapa pekerja kat belakang ni. Contoh, saya cakap, aina ya'malu tabibu. Di mana? Tabib tadi apa? Doktor kan? Di mana doktor bekerja? Jawapan dia akan jadi fi. Kita ada dua tempat doktor bekerja. Kita ada al-mustashfa. Apa makna mustashfa? Hospital. Ataupun fi al-iyadati. Apa makna al-iyadah? Kalau ni hospital, ni adik pada hospital apa? Klinik. Yes. So ni fil mustashfa, ni fil iyadah. Hadihi mumarridatun. Apa makna mumarridatun? Mumarridah, dia tolong tabib selalunya. Siapa mumarridah? Nurse. Nurse, yes, the nurse.
So, aina ya'mal al-mumarrid? Mana? Mumarrid ya'mal di mana? Sama dengan doktor lah. Fi al-mustashfa. Entah cukup ke tidak rumah tu, tak tahulah. Fil mustashfa. Okay, muhadir. Aina ya'mal muhadir? Saya dah bagi tadi. Jami'ah. Fi al-jami'ah. Okey, hadhihi tajiratun. Man tadi siapa nombor dua? Azamnan. Hadha tajirun. Dia akan jadi apa? Hadha tajirun. Hadha tajirun. Ma makna tajiratun, Azam? Tak ada pun sebelum ni. Ni tak payah buka muka sebelah belakang, tak ada, tak jumpa. Tajirun maksud dia peniaga ataupun business, businessman lah. Tajirun businessman, tajiratun akan jadi businesswoman. So aina ya'mal tajir? Di pasar kan, betul tak? So pasar apa? As-suq. Ya'malu tajir fis-suq. Saya tulis, perlu ke saya tulis maksud-maksud bawah perkataan ni? Tak payah kan, awak salin sendiri lah kan. Kita ada fil mustashfa ni, hospital. This one is clinic. What do we have? See here, this one is nurse. So, hospital again. Muhadir lecturer fil jamia is university. What else do we have? Tajiratun is business woman. So, fisuk di market. Di pasar. Okay, next one. Hada mudarrisun man? Abu kan? Abu. Yes, saya. Yeah. Hadihi mudarrisatun. Hadihi mudarrisatun. Ma makna mudarrisun, Abu? Guru lelaki. Guru lelaki. Aina ya'mal al-mudarris? Mu'allimu. Atau muradif, mudarris, muallim. Ni saya tanya aina ya'mal, di mana dia bekerja? Fi al-madrasah. Yes, fi al-madrasah. Fi al-madrasah. Ejaan mudarrisah dengan madrasah sama je tau, beza dia baris. Fi al-madrasah. Okay, na'am. Next, hadhihi talibatun man? Adam kan? Adam Ashraf. Ya, Ustaz. Hadhihi talibatun tukar? Hadha talibun. Hadha talibun. Okey. Ma makna talibatun? Talibatun tu murid perempuan. Okey. Ma muradif talibatun? Muradif tu? Fi al-madrasat. Madrasah. Soalan saya muradif dia. Muradif. Tahu kan muradif? Kita dah belajar kata muradif. Apa maksud muradif? Sinonim kan? So, ma muradif talibatun, Adam? Perkataan seerti dia? Dah tak ingat. Tak ingat pula dah. Start huruf ta, Adam. Kita ada ta, lepas tu kita ada lam. Apa? Tak ingat juga? Tak ingat, Ustaz. Okay, mamuradif kalimat taribah. Siapa tahu? Tilmizatun. Tilmizatun. Ingat Adam. Benda-benda yang saya selalu sebut ni selalu masuk exam ni. Okay, tilmizatun maksudnya kalau muradif talibatun tilmizatun, muradif talib dia jadi tilmizun lah kan? Simple je. Okay, tilmizun belajar dekat sekolah, fil madrasah juga. Okay, next one, nombor 5, siapa? Irene eh? Adeline Sofia. Alhamdulillah,
Hadihi. Muhasibatun. Hadihi muhasibatun. Jangan salah sebut eh. Muhasibun dengan muhasibatun maksud lain. Kalau muhasabatun, ah, tu lain. Ah, tu pergi muhasabah diri sendiri lah yang tu. So muhasib mah makna muhasib? Accountant. Hisab, matematik. So muhasib is accountant. So kita ada kat sini siapa nama dia? Accountant. Aina ya'mal al-muhasib? Accountant bekerja di mana? Kat bank eh? Saya tak tahu lah. Accountant kerja mana? Kat bank ada? Boleh lah, kita bagi dua lah. Satu dekat bank, satu dekat office lah. So what do we have? Kalau dekat bank, kita kata dia... Bank ada dua perkataan. Kita boleh cakap... Fil... Al-banki. Bank kan? Ataupun kita boleh juga cakap fi... Oh, apa fi kat atas tu? Kita boleh juga cakap fi... Ya Allah, contoh merata. Kita ada satu lagi. Kita boleh cakap fi... Al-masraf. Ataupun kalau nak cakap dekat pejabat biasa je, kita akan cakap fi... Al-idarati. Ida... Okay, next one, last one. Siapa tadi? Irene Marisa. Saya suka tu. Haza muhandisun. Haza muhandisun. Apa makna muhandisun? Engineer. Engineer. So muhandisun kerja kat mana? Saya pun tak tahu jurutera kerja kat mana. Okay. So, kita dah settle. Kita dah settle. Ada hadha muhadirun, tabibun tadi apa tak tabibun? Doktor kan? Mumaridatun, nurse. Muhadirun, lecturer. Tajiratun, businesswoman. Talibatun, pelajar. Mudarrisun, guru. Muhasibun, accountant. Muhandisatun, engineer. Ada soalan dekat sini? Tak ada. Kalau apa yang sebenarnya yang dalam slide ni semuanya yang dari dalam buku tau sebenarnya. So boleh lah kalau ada nak tulis apa-apa section nanti dalam buku. Oh, awak punya buku hari ni baru kita nak start post. Siapa yang dah belilah, siapa yang belum. Okay, next one. Okay, kita klasifikan dia muzakkar ke muannas, muzakkar ke muannas. Siapa nak start dulu? Tadi sampai Erin Marisan, kita bagi Adam Nur Helmi, kita ada berapa perkataan ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Adam Nur Helmi 1, Afiq Syamsu, Afiq 1, Faisal Dini 1, Zaid 1, Zarif 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. Okey, saya sebut nama, so nanti pandai-pandailah awak pilih perkataan mana yang awak nak. Ataupun nama yang pertama is Baqarah, nama kedua Mal'ab, nama ketiga Madrasah Qitun, masa nak sampai habis. Boleh? Kita start dengan Adam Nur Helmi. Nombor 2 is Afiq. Nombor 3 is Faisal. Faisal ada ke Faisal? Ya, saya. Ya. Nombor berapa tadi? Ha, dah lupa pula. 1, 2, 3. Zaid nombor 4. Zaid Hakim ni ada. Ada, Ustaz. Nombor 5, Zarif Ahmad ada ke? Ada, Ustaz. Ada semua. Ingat kan tak ada. Diam je semua dari tadi. Nombor... cukup cepat lupa nombor ni. 1, 2, 3, 4, 5. Aida Farinsyah 6. Aida Mashita 7. Aida Wajihah 8. Aiman Hakimi 9. Aiman Iskandar 10. Okay. Dah tak payah ready lah. Perkataan dia senang-senang je. Pertama tadi siapa? Baqarah tuan siapa? Mama makna Baqarah? Lembu betina. Lembu betina. So dia muzakkar ke mu'annas? Yes. Mu'annas. Sebab apa dia mu'annas? Kamar utuh. Baqaratun. Next one, Mal'abun. Siapa Mal'ab tadi? Ya. Mal'ab. Muzakkar ke mu'annas?
Mudhakkar. Mudhakkar. Ma makna mal'ab? Petang awak pergi main dekat mal'ab. So, mal'ab apa mal'ab? Kita tak pernah turun petang-petang, tak pernah turun pergi main dekat mal'ab ni. Mal'ab padang. Oh. Padang ataupun sometimes kita panggil je, kita guna mal'ab untuk ni juga, stadium. Okay, next one, nombor tiga. Siapa tadi nombor tiga? Madrasah. Madrasah tun mu'annas. Mu'annas. Makna madrasah tun? Madrasah tun sekolah. Sekolah. Kita ada muradif madrasah tun. Ma muradif madrasah tun? Apa muradif perkataan madrasah? Start dengan huruf mim juga. Mim. Ada. Ma'had tun. Pernah dengar kot perkataan ma'had, saya rasa. Ma'had sama maksud dengan sekolah. Ma'had sekolah. Ma'had sama dengan madrasatun. Next one, nombor empat. Qittun. Muzakkar. Muzakkar. Ma makna qittun? Kucing. Kucing. Sorry, aku tadi jawab soalan. Apa tu? Sorry, yang tadi jawab soalan apa tu? Nombor lima. Masna'un. Ma makna masna'un? Siapa nombor lima? Sorry, Ustaz. Faisal ni saya rasa dia tengah borak dengan orang lain ni. Dengan study group, Ustaz. Nombor lima. Siapa nombor lima? Satu, dua, tiga, empat, lima. Siapa nombor lima? Satu, dua, tiga, empat, lima. Zarif, eh? Ya, Ustaz. Nombor lima. Kataan masna' muzakkar ke mu'annas? Muzakkar. Muzakkar. Kenapa dia muzakkar? Sebab tadi tamar buta. Ada tamar buta. Apa maksud masna'? Hilang. Hilang. Bagus. Ui, bukan main ketawa dia. Nombor enam. Siapa nombor enam? Saya. Nombor enam. Aida Farisha. Mu'annas. Mu'annas. Apa maksud dia? Semut eh. Semut eh? Mana tahu-tahu? Saya tanya awak, awak tanya saya balik. Betul ke semut tu? Betul kot. Betul, memang betul pun semut. Enam latut. Semut. Ni geng semut berkawat. Nombor tujuh. Kursiyun. Siapa kursiyun? Aida Musakar. Lagi. Muzakkar. Kenapa dia muzakkar, Aida? Tak ada. Tamar buta. Okey. Ma makna kursiyun, Aida? Kursi. Betul. Kursiyun ke kursi. Next one. Mirwahatun. Mirwahatun mu'annas. Mu'annas. Apa makna mirwahatun? Kipas. Kipas. Betul. Kipas. Next one. Asadun. Muzakkar. Muzakkar. Apa makna asadun? Singa. Singa. Okay, the last one. Siapa last one? Al-Mu'annas. Haiman, Al-Mu'annas. Apa makna nafizah, Haiman? Tak tahu. Tak tahu. Tahu. Nafizah ni... macam mana nak cakap? Nafizah tingkap lah sebenarnya. Nafizah is tingkap. Okay, so semua tahu macam mana nak bezakan muzakkar dengan mu'annas. So kita tengok soalan yang seterusnya. Kita sambung kepada siapa? Tadi last tadi siapa? Aiman. Aiman Iskandar last. Tadi berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5. So 5 orang lagi. Kita ada Aimbran Harith. Ain Atikah, Ain Maisara, Ain Nasara, Ainu Maisara. Uish, dekat-dekat semua nama. Aimbran Haris, Ain Atikah, Ain Maisara, Ain Nasara, Ainu Maisara.
So, Imran, Abun dia punya pair dia. Imran. Ah, Abun dia punya pair dia. Abun. Umun. Umun. Apa maksud Abun? Ayah. Ayah. Umun? Mak. Mak. Okay. Syukran. Next one siapa? Ain Atika. Ya, Ustaz. Zaujun. Dia punya pair dia. Zaujah. Zaujatun. Mama anak Zaujun? Suami. Zaujun suami. Zaujatun? Isteri. Isteri. Okay, next. Aina. Ain Maisara dulu. Ahun wa Uhtun. Uhtun. Mama anak Ahun? Abang. Abang. Ukhtun? Kakak. Tak. Okay, next one. Aina Sarah. Dajah Jatun. Dikun dengan? Dajah Jatun. Dajah Jatun. Mau anak Dikun? Ayam. Ayam jantan. Dajah Jatun. Betina. Betina. So the last one will be siapa ni? Ainu Masyarakat, Qittun dengan Qittatun lah. So Qittun dengan Qittatun. Mana makna Qittun? Ada dah tadi perkataan Qittun. Kucing. Qittatun? Kucing betina. Okay. Saya rasa tu je. Oh, okay. Last. Oh, ada lagi. Ingatkan habis dah. Ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nah, ini saya rasa boleh buat sendirilah kot kan. Kalau nak bagi tahu kat saya pun jenuh nak bagi tahu kotak nombor berapa, kotak nombor berapa tu. Saya tengok perkataan dia je. Supaya kita ingat balik maksud-maksud dia. So kita ada kat sini talibun. Apa maksud talibun? Belajar lelaki. Belajar lelaki. Muradif talibun? Tilmizun. Tilmizun. Apa maksud muallimun? Guru lelaki. Guru lelaki. Muradif muallimun? Mudarris. Mudarrisun ataupun? Ustaz. Ustaz. Apa makna sadiqatun? Kawan. Jumpat. Puan, muradif kalimah sadiqatun? Zamilatun. Eh, zamilatun. Ma makna ana? Saya. Saya. Anta atau anti ni? Kalau anta? Awak. Awak lelaki perempuan? Lelaki. Anti? Lelaki perempuan. Awak perempuan. Okay, ismi? Nama saya. Nama saya. Jadi Datun? Jadi Datun semua gaul kepala. Pendek. Ha? Apa pendek? Baru. Apa jadi Datun apa? Baru. Baru. Ahlan, ahlan. Selamat datang. Ya, sorak macam selamat datang. Mudarrisun tadi muallimun kan? Tis'ata asyar. Berapa ni tis'ata asyar? 19. Okay, saya rasa this is the last one kan? Ah, okay, betul. Ada apa-apa soalan ke? Berkenaan dengan mudhakkar dengan mu'annas? Tak ada. So, minggu ni apa yang kita belajar? Siapa boleh tolong conclude kan? Minggu ni apa yang kita belajar? Siapa boleh tolong conclude kan? Belajar macam nak bezakan muzakkar dengan mu'annas. Okay, lagi? Apa contoh-contoh yang pelik-pelik macam tadi ada asadun semua.
Lagi? Murodif. Okey, lagi? Berkomunikasi. Komunikasi maksudnya? Yang macam cek ahlan semua tu. Oh, cara nak berkomunikasi. Okey, lagi perkataan. Okey, perkataan apa yang awak dapat minggu ni? Yang awak rasa benda tu barulah untuk awak. Perkataan apa? Muhadirun. Muhandisun. Muhandisun lagi. Muhasibun. Muhasibun lagi. Jami'atun. Jami'atun. Banyak jugalah. Minggu ni banyak perkataan barulah juga. Okay, untuk next class saya akan explain berkenaan dengan apa orang panggil tu? Kita punya assignment dengan presentation. Okay, eh? So, assignment dengan presentation will be in group. Assignment in group, presentation will be in group tapi markah individu. Apa lagi? And next, as well as saya akan explain berkenaan dengan midterm exam dan final sekali dengan tarikh-tarikh semua. Okay, is there any question? Ada soalan ke? Tak ada. Tak ada? Kalau saya rasa cukup dulu untuk setakat ni, minggu ni. Kita jumpa minggu depan. Sekejap lagi saya share slide ni dekat apa Teams eh. So, kalau siapa-siapa nak rujuk semula, boleh rujuk semula dekat Teams. Okay, kalau tak ada apa-apa, nakhtatim hisatan al-yawm biqiraati surat al-asr wa tasbih kafarah. Syukran lakum. Syukran lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Fine.